iPetro merupakan sebuah syarikat yang bermula dengan servis maintenance dan inspection. Pada masa yang sama, kami juga menyediakan intensive workshop kepada para engineer, inspektor, QQC dan juga NDT personnel yang ingin mendapatkan certification API, American Petroleum Institute. Mempunyai persejilan API ini adalah penting dalam industri oil and gas. Tetapi di dalam pasaran sebenarnya amat sukar untuk mencari trainer persendirian yang menganjurkan workshop untuk exam API. Inspektor dan engineer yang mempunyai API certification sudah tentu mempunyai lebih banyak peluang kerja di dalam maupun luar negara. Selain itu, ia juga bagus untuk peningkatan kerjaya kerana API certification ini adalah proof of competency dalam industri oil and gas. Profession ini adalah salah satu profession yang amat tinggi persaingan. Adalah penting untuk seorang lebih menonjol kepada majikan dan juga pasaran. Dan mempunyai API certification adalah salah satu caranya. Workshop yang dianjurkan oleh iPetro bertujuan untuk memudahkan kefahaman tentang pressure vessels, piping dan juga above ground storage tank. Dan seterusnya membantu untuk lulus exam API. Di iPetro, mereka akan dilatih oleh trainer yang berpengalaman lebih 12 tahun. Oleh itu, mereka akan mendapat banyak input yang tepat dan terkini. Ramai peserta workshop kami telah berjaya mendapat certification API dan berjaya meningkatkan kerjaya mereka. Ada seorang peserta kami yang kini bertugas di offshore sebagai RBI Inspector. Sebelum itu, beliau telah mengambil exam API 510 dan telah gagal sebanyak 3 kali. Kali keempat dia nak ambil exam, dia join dulu workshop iPetro dan Alhamdulillah lulus dengan cemerlang. Bahkan syarikat saya mula melakukan aktiviti untuk service maintenance untuk tank. Jadi saya rasa kita perlu grow untuk lebih bersaing dengan syarikat-syarikat yang lain. Sebagai kontraktor, kami tak hanya tahu membuat kerja, tapi kami tidak tahu dengan lebih mendalam berkenaan dengan kod. Jadi memberi kami lebih keyakinan lah, berbincang, bermesyuarat dengan klien maupun dengan third party inspector. Specialnya pada saya ia santai dan membuatkan kita tak terlalu tertekan sebab subjeknya agak heavy, dan pada saya cara penerangan dan juga kita dapat kenalan dengan peserta lain dan bertukar-tukar pandangan. Jadi pada saya ia satu peluang yang baik. Nota yang disediakan pun saya rasa lebih daripada mencukupi lah. Adakah tuan rekomen kursus ni pada orang lain? Kami ingin menjemput anda yang ingin tahu tentang workshop iPetro untuk hubungi nombor dan email yang tertera. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Alright. Selamat datang ke sesi live bersama tetamu Haji Nur Zafri Nur Halim. Okay. So untuk malam ni kita akan berbicara tentang tajuk yang menarik. Bahasa Melayunya karat. Okay. Kita akan berbicara dengan jurutera karat. Okay. Tajuk kita pada malam ni adalah corrosion management in petrochemical industry. Alright. Tuan-tuan yang bersama dengan saya boleh komen sikit, suara clear. Encik Nur Zafri boleh test sikit suara, cubaan suara sikit. Assalamualaikum. Selamat petang. Selamat petang. Good evening nak translate macam tu. Nak selamat malam nak tidur pula. Okey, terima kasih ni sahabat-sahabat lama kita dekat sini. Soleham ada, Sukri ada, ni semua orang-orang yang sahabat-sahabat kita. Terima kasih kerana support sesi sembang santai malam
Jadi malam ni jangan stres-stres, okey. Khamis malam Jumaat, okey. So sambil-sambil minum kopi, minum air, kita sama-sama dengarkan perkongsian insya-Allah bertajuk Corrosion Management in Petrochemical Industry. Baik tuan-tuan, boleh teruskan komen di ruangan komen, okey. Jadi saya akan ceritakan secara ringkas macam mana sesi FB Live akan berlangsung. So round 1 kita akan sembang-sembang dulu santai dengan penceramah kita ataupun speaker kita pada malam ni. Yang kedua, kita akan bagi dalam 30 ke 40 minit kepada Tuan Haji Nur Zafri untuk ceritakan tentang topik yang kita akan bincangkan malam ni. Okey, lepas tu round ketiga kita akan open untuk sesi Q&A lah. Okey. Jadi kalau ada soalan-soalan tuan-tuan, puan-puan, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, insya-Allah boleh tinggalkan di ruangan komen. So nanti kita akan pilih soalan-soalan yang mana kita sempat untuk jawab, insya-Allah kita akan cuba jawablah. Okey. Itu dia punya flow of the program. Okay. Jadi tuan-tuan semua dah bersedia, boleh komen sikit, semua dah bersedia untuk kita teruskan sesi FB Live pada malam ni. Alright, okay, terima kasih semua yang masuk. Right, jadi I think kita straight to the point. Okay, jadi pertamanya saya bagi pihak iPetro Academy kami mahukanlah kehadiran Tuan Nur Zafri Nur Halim untuk sesi FB Live malam ni. Terima kasih kerana sudi bersama-sama kita malam ni. Jadi yang pertama, orang Melayu kata tak kenal maka tak cinta lah kan. Jadi kita minta Tuan Nur Zafri ceritakan sikit sebanyak background supaya audiens boleh mengenali lah kenaan dengan panel kita pada malam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Mursyidi dan terima kasih juga pada yang bersama pada malam ni lah meluangkan masa Khamis malam Jumaat ni untuk kita kongsi-kongsi lah sedikit sebanyak ilmu yang ada daripada saya dan juga tuan-tuan jugalah insya-Allah. Saya dilahirkan di Selangor. Sekarang ni umur 36 tahun. Kemudian belajar dalam bidang mechanical engineering di Australia, di bandar Melbourne lah secara spesifik. Graduate dalam engineering tahun 2007. Kemudian start bekerja dengan Petronas. Kemudian pindah ke Saudi Petrochemical Company. Kemudian ke Shell NDS di Bidulu. Kemudian ke Henyon Refining Company di Port Dickson. Itu secara ringkas lah. Saya ada nanti kita boleh kongsikan lanjut masa pemenangan insyaAllah. Ya. Kalau ada apa-apa, ada anything yang nak tanya boleh? Makanan kegemaran cik. Kita ni tak ada masalah sebenarnya buat makan ni. Okay, alright. Kita kata saja. Tengok upload gambar apa makan kat kedai nasi Arab lah kan. Gaya Pak Arab ni walaupun di Malaysia. Lepas tu senang kita boleh hidup kat mana-mana. Pergi Sarawak pun okey, pergi Saudi pun okey, duduk Port Dickson pun okey. Semua okey insya-Allah. Alright. Okay. Salah makan ni. Okay, so ada beberapa persamaan lah. Satu, kami dulu base yang sama lah kan. Ada scholarship yang sama. Cuma saya ke New Zealand, Zafri ke Melbourne. Tapi wife saya belajar di Melbourne lah. Saya pernah pergi honeymoon lah kat Melbourne dulu sekejap kan. Alright. Cuma tak boleh lawan lah. Kaya bersikap dengan Zafri lagi kan. Training lebih sikit lagi. Okay, alright. So kita back to the topic Okay. So malam ni kita nak bicara tentang corrosion Kalau tuan-tuan buka definition lah kan. Ni kitab lah. Tuan Zafri kita pun certified ni untuk API 571. Ni untuk API lah damage mechanism. Ini kalau bahasa mudah saya kata adalah penyakit-penyakit dalam industri lah. Specifically dalam refining industry, okay. Cuma kalau tuan-tuan buka dalam NIST, dalam corrosion basic untuk NIST, dia beritahu corrosion is a naturally occurring phenomenon, okay. Commonly defined as the deterioration of a material, usually a metal,
that result from a chemical or electrochemical reaction with its environment. Ini bahasa definisi dalam buku lah. Okey. Jadi kita akan minta kejap lagi Tuan Nur Zafri kita untuk ceritalah apa yang dimaksudkan dengan corrosion. Okey. Dan sedikit overview tentang industri petrochemical jugalah. Alright. So, before kita start so interesting kita tengok keadaan pada hari ini. Sebenarnya a lot of people are struggling lah because of the COVID lah. Okay. Jadi kita faham saya sendiri buat bisnes. Okay. Kita faham banyak sebenarnya SME yang gulung tikar kan sejak daripada start COVID. Okay. Even pengangguran belia berada pada peratusan yang tinggi lah kan. Dan dimaklumkan maksudnya orang kata sehingga 860,000 kan penganggur. Alright. Jadi dari segi efek ni, apa yang Tuan Nur Zafri nampak dari segi kesan ataupun impact COVID ni kepada industri secara umum dan juga kepada pekerja pada hari ini? I think secara umumnya pekerja-pekerja dekat oil and gas ni dah mula ada rasa perasaan tak secure lah. Rasa regardless di mana-mana syarikat ataupun di mana-mana segmen lah, maknanya dia dekat klien ke ataupun dia dekat mereka. I think the feeling of insecurity tu ada secara general. And I think untuk refining industry cabaran dia agak tinggi dan in simple terms MCO ni memburukkan lagi keadaan sebab orang tak pakai minyak. Yang kita jual hasil produk daripada refinery jual minyak lah basically kan. Kapal terbang tak jalan, kita tak jual kerosin. Jadi industri tak jalan, diesel kita tak dapat nak jual. Dan kereta tak jalan, jadi more gas dan atau diesel pun kita tak dapat nak jual. Bila tak dapat jual, akhirnya kita pun tak dapat buat duit. Dan itu jadi risiko pada refinery secara spesifik lah. Kemudian dah start dari situ, semua kontraktor yang berkaitan dengan refinery itu pun akan rasa macam tu lah. Jadi so masalah ni dia bukan masalah sektor oil and gas saja. Dia dah berkait kepada pelbagai sektor yang lain. Cumanya sebagai profesional ni kita kena sentiasa fokus balik kepada our main task dalam our career kan. Sebab I think dalam keadaan yang bercabar ni, the only thing that will help us to survive is that our own our own plans, our own career path and then our own professional knowledge lah. Dan itu yang akan bantu kita untuk survive sebanyak yang mungkin lah. Of course it's not easy, but that's the best thing that we could do for that particular moment. But I would conclude that it's not an easy year for everyone, and then I think even worse that you do not know what's going to happen next year, or no one can be really sure that we can recover better for the year, even the next following year. Let's see what happens lah. So there's a lot of surprises coming out lah. I think in short. Alright. Okay, terima kasih. Kita sendiri kan, kami sendiri dalam kontraktor dalam industri memang terasa bahang ni lah kan. So the first 3 months yang kita MCO tu memang kata kerja kat site semua stop kan. Sekarang ni pun kita still recovering, and then dengan case yang kata makin bertambah ni sebenarnya we never know lah what will happen. Okay. Cuma saya just kongsikan sikit sebanyak lah. Dia ada dipanggil 70-20-10 rules. Dia sebenarnya ni lebih kepada learning kata strategis lah ataupun dia punya formula. Okay. So we talking about 70, sebenarnya kita kena fokus kepada experience. Okay. Get experiential learning lah, maksudnya kita pergi involve hands on, dapatkan pengalaman industri dan sebagainya. That's 70%. Okay. So then another one is 20%, 20% adalah learn from others lah. Okay. So malam ni adalah sesi yang untuk cover kat situ, kita belajar daripada pengalaman Tuan Nur Zafri kita. And then another 10% ni adalah kata formal learning lah, yang kita ambil cert dan sebagainya lah. Okay. Cuma suka untuk saya kongsikan juga bila kita cakap pasal kerjaya, okay, fasa pertama kerjaya 5 ke 10 tahun pertama yang saya nampak lah personally, antara benda penting yang kita kena fokus on the technical knowledge, mastering the technical knowledge.
So I think that one is one of the important ataupun to be orang kata competent, to be qualified, to be certified dan sebagainya. Dan for me benda tu banyak-banyak membantulah. Okay. So I think nanti Tuan Lofi boleh cerita sikit banyaklah pengalaman get all the certification juga. Okay. And then macam mana certification untuk membantu juga di segi kerjaya dan in term of the planning of the career kan. So dan juga career path in the corrosion lah. So I think those are the thing yang soalan-soalan yang biasanya orang kata soalan-soalan hangat lah yang biasa orang tanya. Alright. Jadi I think I'll pass the floor to you. Okay. You can proceed with the slide presentation lah. Okay, insyaAllah. Okay, kita share screen Right, bismillah. Kita nak mulakan perbincangan pada malam ni. The title yang kita letak pada malam ni is Corrosion Management in Petrochemical Industry. I will run through you what will be the content for tonight lah, insyaAllah. Tapi sebelum tu, ya, nama saya seperti yang ditulis kat situ. Kemudian gambar ni pun sebenarnya gambar yang saya ambil sendiri. Gambar ni dekat Saudi Arabia, di kawasan petrochemical di sana lah. Kenangan-kenangan yang menarik lah. Dekat Jubail ke? Dekat Jubail. Ni dekat Jubail. Jubail industrial lah. Jubail industrial area. Besar Artinya kalau pernah pergi Pengerang tu, I would say at least 5 times lagi besar daripada Pengerang punya area lah. That stretch of petrochemical punya plants. They're huge. Okay, let me tell you about myself. Saya dah cerita secara brief tadi kan. Saya mula bekerja pada tahun 2008. So some of the photos here are way back tahun 2008. Ada timestamp kat situ kan. Zaman dulu punya digital camera ada tarikh kat situ. Di Petronas sama lebih kurang 5 tahun. Saya di sana. Masa tu di GTS, Group Technical Solution sebagai special engineer. Alhamdulillah pengalaman yang baik masa tu dapat berpeluang untuk tengok berbagai jenis industri dalam Petronas tu sendiri sebab kita duduk sebagai special engineer ke. Kemudian ya itu gambar di Bintulu lah. Orang tanya ni ada gambar pakai baju Shell lah, tu baju Shell di Bintulu, gambar lama. Kemudian yang di kanan bawah tu sebenarnya pun gambar di sana juga di Shell Bintulu. Ni unik sikit equipment ni, saya suka gambar tu. Tapi kemudian yang gambar terkini tak adalah ni kemudian saya share. Tapi lepas saya berada di Bintulu saya pindah ke Polisen. Masa tu tahun 2018, awal 2018, hujung 2017, awal 2018 pindah ke Polisen sebagai Materials Corrosion Engineer dan kemudian ke sekarang lah, ke hari ini sebagai Head of Operation.
Cara perjalanan ringkasnya, sijil-sijil yang saya ada ni saya ambil seawal daripada tahun kedua dan tahun ketiga bekerja. Saya ingat tahun ketiga bekerja saya dah start ambil. Ambil 570, 510, 653, 571 ni API. Kemudian mula ambil C-Swift, ambil welding engineer dan dan pergi ke Bintulu. Kita ada guna banyak tomografi, dan kita ambil pula sijil tomografi dengan ITC untuk monitor hotspot. Kemudian ambil jurutera steam wash grade 2, kemudian sambung yang terkini ALB punya RPO lah. Ini lebih kepada tanggungjawab lah, sebab kilang-kilang yang ada radiation source ni memang kena ada RPO yang bertanggungjawab. Jadi kita ambil lah exam tu dan kita kena ambil peranan sebagai RPO tu lah. Boleh secara umumnya kalau saya nak kongsikan kenapa dia motivasi yang datang daripada sijil ni ialah lebih kepada kita punya own career development. Dia bukan tak semua sijil yang saya ambil ni is driven by company. I think that's the main point yang saya nak share. Sebab some companies even dia tak bukan kata tak galakkan, mungkin tak bagi, dia tak bayar lah macam tu. Dia akan bayar kita punya benda khusus mahupun test. Ada some companies macam tu. Dan some companies pula kalau nak ambil test tu dia akan bom kita atau diikat kita dengan certain kontrak kan. So but again kita faham bila kita masuk dalam bidang material corrosion inspection ni, the requirements untuk kita mahir atau untuk kita berkembang dalam bidang materials corrosion and inspection ni ialah kemahiran-kemahiran yang ada dalam certification tu. So it's not just about the certificate, tapi bila kita pergi ambil certificate tu kita ambil course kan. Separuh ambil course, di masa ambil course tu kita belajar pasal code tu sendiri. Ada yang sebahagian yang API yang saya ambil pun saya tak pergi course, ambil terus je, ada juga ada saya pergi course. So kita ada rasa dua jenis pengalaman tu, ambil terus dengan ambil tanpa course. Macam C-Swift dia wajib ambil course dia. Jadi sambil kita nak pass for the exam for our own certification and it's good for our career in the long term, so kita pun belajar benda yang baru. So that's the thing that kita kena faham bila kita ambil certification is not purely because of the cert tu, but it's the knowledge that comes together with the certification lah. Lepas tu the important emphasize it's not merely about passing the exam kan. Of course passing the exam tu is the motivation is actually if you pay by yourself lagi lah itu paksa untuk pass, rasa mahal benda tu. Tapi make sure kita focus on the content kan, the content and the intent of the code itself. Sebab banyak orang yang pass exam lepas tu dia mungkin tak berapa peduli apa yang ada dalam code tu, jadi rugi sikit lah. As much as possible lah. That's basically perjalanan saya lah. Roughly dah 12 tahun alhamdulillah dalam bidang yang boleh kata bidang yang sama lah, material corrosion dengan inspection. Baik. Selain daripada tu saya ada okay, saya tak sebut tadi saya dah berkahwin. Alhamdulillah ada 4 orang cahaya mata yang dekat kiri atas tu kan. 2 lelaki, 2 perempuan alhamdulillah. Kemudian saya pun banyak aktiviti sampingan selain daripada bekerja, seperti yang anda lihat dalam gambar lah. Selain daripada lesen API, kita ada lesen payung terjun jugalah. Baik, not to dwell too much on that lah. Gambar basikal tak ada lah. Gambar basikal tak ada lah. Oh ya ke? Allah mahu kita delete lah. Dia ada. Ada basikal ada. Berenang basikal tadi. Tu sebahagian daripada rutin kehidupan lah. Masa saya duduk kat Bintulu tu memang pergi kerja naik basikal setiap hari. Alhamdulillah boleh kata without fail lah. Daripada rumah kat Tanjung Jurong tu. Dan sekarang pun gagah juga nak pergi ke office kan, daripada Nilai ke Bodison, Rangkayuh juga basikal. 1.5 lebih kurang 46 km, tapi tak boleh buat setiap hari lah. Memang tak larang kan. Kadang-kadang seminggu sekali kita rasa nak try, kita try lah. But that's I think that's about life juga. Bila kita ada something yang compensate atau tambah nilai dalam hidup kita selain daripada apa yang kita lakukan dalam kerja lah. I think it adds on pada value dalam diri kita selain daripada kita sihat,
uruskan kita punya mental health kan. So having a hobby and having a side activity macam ni memang bantu banyak untuk kita rasa lebih cergas lah dalam kerja insyaAllah. Right, let's ada gambar besar punya. Sorry lah. Dia keluar lewat lah. Tiba-tiba dia keluar. Okay. Baik. Let's just continue with the main menu lah. Malam ni kita nak cerita pasal corrosion. But then I think there are a few things yang kita kena understand in terms of what's the big deal about corrosion. Kenapa kita suka sangat cerita pasal corrosion ni? Is it just because of career ke, atau is it just because of it's a good money that comes with it ke? Let's just come back into the basic understanding on kenapa sebenarnya corrosion ni penting pada industri petrochemical, dan sebenarnya actually semua industri pun lah. Apa sahaja industri yang pakai material, yang pakai besi, even yang bukan besi pun sebenarnya dia akan ada impact dari seluruh corrosion ni. First comes safety. Corrosion management yang tidak proper akan menyebabkan impact kepada safety. Leaks, barang rosak, barang pecah, barang patah disebabkan oleh corrosion akan bagi expose hazard ataupun bagi boleh menyebabkan insiden lah kepada orang yang kerja dekat dekat satu kilang. Kemudian reliability, leak, sudden leak, benda yang kita tak jangka menyebabkan plant terpaksa shutdown, unplanned downtime, menyebabkan kilang terpaksa buat maintenance yang tinggi disebabkan oleh benda yang di luar jangkaan kan. So kalau kita tak manage betul-betul short term, kalau kita manage long term, maka dia akan lebih baik untuk maintenance cost lah, bila kita boleh phase out cost tu. Katalah kita dah agree ataupun kita dah boleh monitor corrosion pada satu equipment tu, dah kita jangka jangka hayat dia 10 tahun, dan orang yang buat maintenance atau orang yang buat master plan untuk company tu, dia akan boleh tahu 10 tahun cost kita adalah 1 juta misalnya. Jadi dia boleh phase out the cost. Tapi kalau kita tak manage betul-betul, mungkin plan yang kita letak selama 10 tahun tu mungkin di shorten kan, disebabkan oleh 5 tahun. Kenapa boleh jadi itu kita nak cerita kejap lagi. Kemudian yes, shutdown, sama ada plan ke unplanned ke, shutdown disebabkan oleh corrosion. Dua-dua dia akan ada impact yang sendirilah. Unplanned shutdown impact lebih besar. Even planned shutdown pun sebenarnya kalau kita terpaksa shutdown secara plan disebabkan oleh corrosion pun sebenarnya tak produktif kan. I think that's how kenapa Malaysia sekarang ni banyak bincang dengan pihak DOSH kan, dengan JKP untuk prolong prolong CF period kan, supaya itu boleh run as much as possible lah. Sebelum kita run as much as possible. Idea dia ialah kita tak nak shutdown terlalu kerap kan, kerana kita boleh manage corrosion kita properly, dan kita boleh manage our equipment properly, dan kita tak perlu shutdown pun setiap 3 tahun, setiap 4 tahun kan, kita boleh lebih jauh daripada itu sebenarnya kan. Jadi kalau disebabkan oleh corrosion lah, kita menyebabkan kita shutdown lebih awal semua, dan benda tu rugilah dari segi industri. Contamination, contohnya kalau kita ada leak pada internal leak dalam kita punya exchanger kan, ada produk dan ada contamination. Jadi kita punya produk mungkin off spec, sulfur lebih ke kan, contohnya. Maka bila produk off spec, jual dengan harga yang markdown price, maka kita akan rugi. Jadi contamination pun sebenarnya salah satu daripada kesan kepada disebabkan oleh corrosion yang tidak diurus dengan baik lah. So LOPC, loss of primary containment is essentially a leak lah, tapi berbeza dengan internal leak tadi, ni leak yang kata keluar terus expose pada pekerja, expose pada environment kan. So ni LOPC, maknanya terus kepada environment. Jadi sebenarnya impact corrosion boleh jadi up to millions or even billions bergantung kepada impact dia. Macam mana dia terbakar, macam mana dia leak kan. Kalau leak LPG boleh jadi vapor cloud, dan akhirnya boleh terbakar dan meletup dan sebagainya. Akhirnya daripada kos yang mungkin small leak yang kecil je, mungkin pinhole 2-3 mm je, tapi akhirnya bila dia catch fire akan menyebabkan letupan kan. Jadi itu impact besar pada seluruh kilang kan. Itu mungkin rasakan bahawa leak 2-3 mm je tak ada masalah, kita boleh nak repair pun mungkin repair rendah, tapi kita kena fikir juga apa yang leak tu boleh menyebabkan impact lebih besar. Jadi
corrosion boleh jadi spektrum yang kita tengok ni sebenarnya luas dan tu pun standard is big lah. Jadi orang give a big deal about corrosion dan akhirnya dapatlah create lah satu position antara satu carrier dalam bidang corrosion. Orang boleh cek makan dengan belajar pasal corrosion ni. Aja jurutera, kita kata jurutera karat. Tapi sebenarnya jurutera karat yang berharga. Ini salah satunya karat yang berharga ialah jurutera dia. Karat yang lain dia tidak berharga. Okay. Baik. Okey lah, ni ada bebel kat sini lah. Corrosion ni sebenarnya is untuk kita urus corrosion dengan baik ni sebenarnya is a multidisciplinary effort. I think this is the basic yang saya ingat memang orang kena faham betul lah. Jurutera karat ni ataupun whatever you call it, corrosion engineer ke, materials corrosion engineer ke, even tu kalau kita nak kata inspection punya field as in general pun it's not corrosion ni bukan semata-mata tanggungjawab department inspection tu semata-mata, ataupun untuk kita pastikan kilang kita ni diurus dengan baik daripada aspek corrosion ni bukan semata-mata department tu sahaja. Okay. Expertise, kemahiran, pengetahuan yes datang daripada department tu ataupun daripada jurutera karat tu ataupun corrosion engineer ke, materials corrosion engineer ke kan. Okay, yes. Tapi macam mana kita nak manage dia, macam mana kita nak pastikan dia tidak leak, macam mana kita nak pastikan dia di repair dengan baik, material yang dipilih baik, semua is multidisciplinary effort. Jadi apa yang kita nak bincang malam ni ialah macam mana kita nak tengok corrosion management ni dari sudut holistik dia, bukan semata-mata pada aspek technical corrosion tu saja. Jadi apa yang nak cerita kat sini in summary ialah nak memastikan bahawa integrity dan reliability pada kilang kita ni dia berkait dengan operation, dia berkait dengan design, dia berkait juga dengan maintenance, berkait dengan orang yang repair, dan juga berkait dengan management company itu sendiri. Dan that's what we want to discuss malam ni. Ada 5 big points yang saya nak share. Yang kata multidisiplin ni ialah first, insyaAllah kita akan tengok tentang corrosion fundamental. Yang ini yang duk cerita corrosion, okay, kita cerita corrosion sikit malam ni. Tapi sebenarnya the rest of the foundation, so kalau saya menghampakan ada penonton-penonton yang mengharapkan saya cerita API 571 tu daripada kulit ke kulit malam ni, saya minta maaf lah. Sebab itu bukan. Itu kena ikut selainnya. Bukan expertise saya secara spesifiknya kan. Saya bukanlah sampai tahap principal ke ataupun specialist dalam bidang corrosion ni kan, walaupun ada cert. Tapi sebenarnya kita kena lihat macam mana nak menguruskan corrosion ni dalam satu environment yang holistik ataupun dalam practical sense. Dia akan berkait dengan 5 perkara ni. First kali, yes, kita kena faham dulu apa benda corrosion ni, apa benda damage mechanism yang ada. Kemudian kita kena tengok ni apa benda yang kita boleh buat untuk control damage mechanism tu. Yang kita pecahkan pada berapa lah, designing for corrosion control, untuk corrosion control document dan juga integrity operating windows. Kemudian macam mana kita nak monitor pula, sebab kita ada corrosion yang kita boleh control dari sudut design pada awal ni. Ada yang kita memang terpaksa live with it. So bila kita terpaksa live with it, maknanya kita tak boleh nak elak dah corrosion tu untuk berlaku. Maka yes, okay, then which is actually most of it lah. Most of it memang kita susah nak elak pun. Sebab naturally all metals will corrode lah essentially. Semua rate dia berbeza. Ada metal, carbon steel mungkin corrode at certain rate, and stainless steel mungkin corrode at certain rate. Ada mekanisme lain yang akan rosakkan stainless steel. Even kita pergi non-metallic pun ada dia punya damage mechanism dia sendiri kan. Jadi tidak ada material yang terlepas daripada any sort of corrosion or damage lah. Damage mechanism mesti ada. Jadi nak tak nak, okay, next is kita monitor. So macam mana kita monitor? What would be the effective way untuk kita monitor corrosion? Dan term yang mungkin orang dah biasa dengar is risk-based inspection. That will be one of the ways yang kita boleh manage kan, untuk kita inspect our facility. Sebab again, when we talk about corrosion monitoring ni, it's not just about monitoring 1-2 equipment kan. Macam kilang saya yang saya kerja roughly ada around 800-900
pressure vessels, then thousands and thousands of meters of piping. So actually semua ni pressure equipment yang related pada piping dengan pressure equipment or pressure, the whole pressure system ni is tanggungjawab inspection untuk monitor. Jadi macam mana kita nak monitor semua benda? Jadi sebab tu risk-based inspection ni datang untuk bantu bagi kita tools untuk kita manage our inspection. Then having the risk-based inspection program saja tidak akan lengkap, melainkan kita plan dan kita properly schedule kita punya inspection tu. Bergantung juga ada perkara-perkara yang low priority, high priority, macam mana kita nak plan. Ada yang kita keluarkan daripada risk-based inspection pun. Kita nak guna code base, yes, up to us. Up to the owner user kan, siapa yang nak inspect ikut API misalnya kan. Kata okay, tak nak pakai RBI, okay fine. Pakai code base. So 5 tahun UT atau 5 tahun buat 10 tahun buat visual, 5 tahun UT misalnya ikut API. That up to us. Dan kita sendiri tahu macam mana kita nak manage. Tapi yang penting mesti ada planning dan mesti ada schedule. Dia tak boleh dia tidak akan berberlaku melainkan kita plan properly lah. If you fail to plan, you plan to fail lah. Something like that lah. Patah Mak Saleh. Kemudian bila kita nak monitor pula, mesti ada dia punya teknik dia, mesti ada dia punya teknologi dia. Ini orang kata orang-orang inspection akan step in kan. Macam mana kita nak monitor, apa cara yang terbaik untuk kita tengok. Again sebenarnya, kalau kita kata inspection engineer macam mana pun, apa yang dia monitor? Yes, dia nak monitor corrosion. And it comes back to the base issue that we want to see what is the what's happening with our pressure equipment and how it corrodes and how bad is corroding and what should we do. Itu depends on maklumat yang kita dapat daripada inspection tu. Salah inspection tu, salah maklumat dia kan, dan salah lah persepsi kita ataupun decision kita tentang corrosion tu. And then last kali dalam corrosion monitoring ni is about getting the report out. Ini saya istilahkan ialah macam orang bola, dia dah buat strategi ngam, dah pakailah kan apa 4-2-4 ke apa benda kan, 5-3-1 ke, apa saja strategi main, dia nak defensif ke ofensif ke, akhirnya dia mesti score goal. Itu dia punya outcome dia kan, maknanya dia mesti ada hasil lah. Reporting ni is that, it's about scoring the goal and it's about getting the message across. Macam mana baiknya kita punya plan pun, seandainya kita tak bagi report yang baik, maka it's as good as not doing it. Bahasa mudahnya itu. Jadi kita bagi report yang salah, maka semua benda akan salah. Decision kita akan salah, apa semua kita punya persepsi pun, kita punya understanding pun akan salah kan. Jadi dan report tu hilang. Report tu hilang pun sama juga. Buat penat apa semua pergi, report hilang. Jadi itu kita cerita corrosion monitoring is about getting everything in place dan pastikan kita the effort tu berhasil untuk kita monitor corrosion. The next one is about corrosion data management. Okay, report yang kita dah ada tu, macam mana kita nak manage those report? Apa value report tu dan macam mana kita nak store, simpan data tu. Data tu hilang baru mula, okay fine. Setahun, 2 tahun, okay. Tapi hilang tempat saya kerja ni, asalnya dia Shell Refining Producer ni dah hampir 60 tahun kan usia dia kan, tahun 1963 unit yang pertama. Jadi nak ceritanya data-data tu macam mana kita nak manage sebanyak tu dan value data tu bagi kita apa besar, tapi kalau dia tak ada maka again rugilah 50 tahun tu, seolah kita tak tahu apa-apa benda pun yang berlaku sebelum ni kan. Dan kita kena reinvent dulu atau start things from scratch. So apa yang saya kata sini, corrosion data tu okay lah, just nak bagi catchy sikit, but it's about inspection data management lah. But again, what you are expecting for corrosion or for expecting for damage. Then again, it's about data, corrosion data. And last but not least, it's about how we analyze the information, how kita analyze corrosion tu in many ways. Dua yang saya nak kongsikan pada malam ni adalah macam mana kita simpan maklumat tentang benda-benda yang dah leak. Dan benda yang dah leak pun sebenarnya akhirnya dia berguna bagi kita dalam satu aspek kan. Ataupun benda yang leak safe ni, istilah leak safe ni kita gunakan untuk benda-benda yang hampir-hampir leak kan. Thinning pipe, thinning vessel kan. Benda tu pun sebenarnya berguna untuk kita analisa supaya kita boleh prevent more leaks kan. Kemudian yang klasiknya ialah RCA kan. Ni orang suka buat lah. Biasa orang buat. Okay. So that will be the overview untuk apa yang kita nak cerita malam ni. Kita akan go satu-satu lah InsyaAllah. So I will leave questions at the end Al-Mushri. Ya, boleh. Okay, baik. So fundamental
fundamentalist question loss of materials properties when a material exposed to certain process environment. Degradation mechanism present in typical refinery and chemical plant are numerous and can be divided to following category. Okay. I mean these are literature punya definition lah. Whatever that is lost as an impact from the process environment. It can be lost because of a classic a simple corrosion understanding, thinning misalnya. So it's a loss of material juga. Dia boleh crack kan. So it's a loss of material juga ataupun dia boleh fracture, sudden snap off maknanya tak ada langsung ductile punya evidence dan dia snap as any brittle fracture, putus lah kata kan. Pun is still a loss of material properties. Tapi that semua ni dirangkumi sebagai corrosion sebenarnya by definition. Kita jangan bayangkan corrosion kalau kita kata karat, ada separuh orang dia tak nak tafsirkan corrosion ni sebagai karat, dia nak tafsirkan sebagai kakesan dalam bahasa DBP ni. Sebab corrosion yang kita orang karat ni is that oxide kan, rust yang kita biasa tengok dekat metal tu. Tapi bila kita kakesan, okey dia dah masuk make sense sikit. So maknanya benda-benda yang degrade because of high temperature yang tak ada langsung oxide pun kan, atau yang degrade because of macam fish mouth rupture misalnya kan. So it's sudden loss of thickness because of stress. And so all these things tak ada evidence of oxides kan. Could be that situation. Jadi so it's not like corrosion rust yang kita faham. Tapi itulah nak ceritanya literature lah. Jadi pembahagian ni saya letakkanlah untuk bahasa mudahnya kat sini dia bagi dua kategori, metallic corrosion dengan mechanically assisted damage. Maknanya corrosion due to metal punya nature, ataupun yang mechanical assisted damage ni kita akan go through lagi lah apa benda maksudnya. But then kalau kita go through on metallic corrosion, kita akan faham dua pula kategori yang biasa kita dengar. Satu high temperature, satu lagi aqueous, maknanya ada air. Anything yang above to 40 degrees kita consider as a high temperature mechanism. Creep, sulfuric corrosion, high temperature hydrogen attack, semua ni without presence of water. Water dah evaporate lah at that particular point. Kemudian is a dry environment. Kemudian aqueous corrosion, anything yang potentially you have dew point, yang ada air, yang ada free water. So those things are aqueous corrosion. But don't worry too much lah. Saya punya pandangan is don't worry too much about this classification. Corrosion is corrosion. Basic pada corrosion is that you have ada anode, ada cathode, ada metallic path dan ada electrolyte. So that's electrochemistry basic. Corrosion yang kita akui. So sebab tu dalam 571 pun dia ada classification sendiri juga kan. Jadi 571 dia ada environmental assisted cracking, dia ada corrosion dan dia ada aqueous kan. Tapi itu yang 2012. Akhirnya API pun saya rasa confused. Tahun yang 2020 dia keluar habis lah. API 571 tahun 2020 dah tak ada classification dah. Dia lambat semua dia main mechanism dia. Masuk session 3, semua dia main mechanism dia. Sebab tu saya katanya classification of corrosion you can do actually whatever you like. You classify like apa pun kan. Yang penting you faham that metals akan corrode in such manner, apa faktor-faktor dia corrode dan how you control it. So those categories actually you can do it yourself lah. Nak ceritanya. So sebab tu I think nak mudah kira akhirnya API 571 pun dia kata okay, these are the mechanism yang berlaku habis dia. Tak perlu nak kategorikan. So dalam environment petrochemical ni ada banyak lah corrosion species dan kita deal dalam pengalaman saya ni sakat yang ada ni lah dalam 12 tahun ni kita see a spectrum of corrosion berlaku pada pelbagai, daripada negative 100 degrees kan, macam misalnya cold box, misalnya you operate a cold box ni tak boleh corrode ke, sejuk-sejuk tak boleh corrode ke, then you still have a exposure of liquid metal embrittlement misalnya kan. Kalau ada mercury masuk dalam cold box yang mostly aluminium, dia boleh crack, akhirnya rosak juga walaupun sejuk lah, walaupun sejuk-sejuk negative 100 pun. Then kita go on another spectrum sampai 1300 degree kan, reactor gasification reactor yang operate kat 1300 degree pun you ada risk of HTHA misalnya. Kalau you operate
hydrocarbonnya environment, then you ada hydrogennya partial pressure, then you expose yourself to HTHA bergantung pada material dan sebagainya. Jadi semua temperature lah cerita ni, semua temperature akan ada corrosion dia. So daripada sejuk temperature sampai rasa panas-panas akan ada impact dia ni. Jadi that is how big corrosion punya types that we are talking about. Secara ringkas, again kita tak pergi setiap lah. Saya tak ada nak cerita dan sentuh macam ni lah. Tolong. Tapi this example of corrosion. Kalau ada soalan nanti kita tengoklah. Kalau kita boleh bincang kemudian lah. Tapi kalau corrosion yang common kita tengok. So galvanic corrosion is very classical. Gambar dalam tu is gambar electrochemistry punya potential. Kan, bergantung pada yang mana elektronegatif dan elektropositif. So basically bila metals ni ada different in potential, you put it together dan ada pula electrolyte, dia akan yang mana yang kuat akan makan lemah. Dia warna rimba juga sebenarnya kan. Jadi macam tu juga tabiat metal ni, bila you letak dekat in contact dan ada pula electrolyte, ada air misalnya kan, maka dia akan korot dengan ada reaction antara dua tu. Yang lemah akan dimakan lah. Macam tu. So those are natural occurrence because of difference in potential. Ini basically memang natural metal sifat metal macam tu. And then high temperature hydrogen attack is because of exposure of metals to hydrogen environment, yang mana dia akan menyebabkan rupture. Dan tapi dia akan bergantung juga dengan chromium content pada metal tu. Sebab tu yang gambar dalam ni adalah gambar Nelson curve. Dalam IPI ada Nelson curve yang bagi kita apa dia punya potential atau susceptibility HTHA bergantung pada ada jenis alloy ataupun material yang ada lah dalam tu. So kita boleh tengok lah. Kemudian yang sisi tadi dew point kan. Dew point basically kalau kita ada acid, kita ada misalnya kita ada chloride misalnya, dan kemudian kita ada air ataupun chloride dalam gas form, gaseous form, dan tapi disebabkan oleh pressure dan temperature ada pressure yang tertentu, dia ada temperature yang dia akan jadi liquid kan, ataupun dia sejuk kan. At that particular point bila dia ada air dia menyebabkan dia dia dew lah basically kan, macam embun. Maka at that particular point itulah the highest concentration pada acid tu, dan dia akan cause high corrosion rate because of that particular dew point. Tapi macam saya ambil contoh macam HCl lah, hydrochloric acid. Jadi tapi bila kita dah dilute dia, macam kalau katalah kita letak kita ada water kan, kita dilute chloride tu, maka chloride ni sifat dia hygroscopic dan dia akan hilang lah. Cuma sebab tu dia panggil dew point corrosion. Dia corrosion tu ialah at that particular temperature, dan the first point yang dia dew tu maksud that's the most corrosive. Sebab tu concentration acid tu paling tinggi, paling tinggi dah, pH yang paling rendah. Kemudian environment stress corrosion. Stress corrosion cracking ni banyak jenis. Kita boleh tengok sendirilah dalam API ada pelbagai jenis. The classic one mungkin kita nak lirik macam tadi is chloride stress corrosion cracking, for instance kan, dekat material dekat stainless steel. So itu disebabkan oleh adanya oksigen, adanya chloride, dan pada temperature yang sesuai maka dia akan crack. Dan it's just crack macam tu je. Dia bukan thinning kan, tapi dekat tu ni salah satu daripada contoh. Stainless steel pun ada kelemahan-kelemahan dia lah. Tidak kata stainless steel tu immune pada semua jenis proses. Even kalau kita pergi titanium pun kan, semahal titanium pun still akan expose to mechanism for titanium hydriding misalnya. Itu ada dalam fase 1 dia ada cerita titanium hydriding. The next one, creep. Ini high temperature corrosion. Creep ni is a factor of stress, material and exposure time. Jadi setiap
material ni sebenarnya yang run at a high temperature ni dia akan ada dia punya own creep life. Yang benda tu di-calculate detail lah dalam API 530 ni. Ada satu API yang khas untuk calculate creep ni. API untuk fire heater tubes kan, design for fire heater tubes. Dalam tu dia akan cerita creep ada satu first stage, second stage, third stage. Yang mana third stage tu akan fastest point yang akan pergi pada rupture lah. Jadi all this creep ni macam mana kita nak manage, yes, we have to manage using on a design phase, and then kita kena manage with some monitoring throughout the lifespan. Kita kena manage by inspection, tengok dia punya strain strain level dia. Kita mungkin kena hantar tube untuk buat metallurgy analysis, dan kita kena buat calculation based on Larsen Miller parameter. All those details itu biasanya kita guna untuk manage creep. So it's not just by design, and sebab design dalam creep ni it goes by hours. Jadi let's say kita design for 100,000 hours, roughly what 1 year is about 9,000 hours kan? So 10 years lah misalnya. Tapi bila kita run at certain temperature, so 100,000 hours at temperature 800 misalnya. Let's say kalau kita run a tube at 700 degrees, so sebenarnya kita akan dapat extra hours pada tube tu. So that's how complex creep is lah, just to give a brief understanding. So dia tak ada ngam-ngam 100,000 hours tu, tapi disebabkan oleh temperature tu pelbagai, maka kita dapat beli nyawa sikit the tube tu. So that's why once kita design untuk creep pun, orang mungkin akan pelik, kita dah kata 100,000 hours, 100,000 ni patut dah bocor dah. So those classic questions yang orang yang mungkin tak faham corrosion ni, perlulah kita explain dengan orang-orang yang tahu ni lah. So among the things yang jadi responsibility of a professional dalam bidang metal corrosion inspection ni is for you to simplify dan sendiri to others kan. Sebab dalam multidisiplin punya environment ni, people need to know the risk in a understandable manner kan. Orang akan tanya kita. So those are the things yang kita kena faham je lah. Last but not least, example yang saya ada sini adalah corrosion under insulation. Berlaku pada carbon steel, berlaku juga pada stainless steel. Boleh jadi crack kan, disebabkan oleh chloride yang ada pada insulation. Tapi again, corrosion under insulation ni dia unik sebab faktor dia tidaklah bergantung kepada environment insulation tu semata kan. Kalau kita kata environment insulation, patutnya kita dah insulate dan katalah dia panas sikit lah, mungkin dalam let's say 100 degree atau 90 degree lah misalnya kan. Dah insulate, tutup dah pipe tu pada cat kan, di mana datang air. Jadi sebab tu the environment tu by design yes, okay. Tapi over time insulation tu rosak dan air masuk, air tu pun tersekat dalam tu untuk tempoh masa yang lama, dan painting pun ada dia punya life juga. And 10-15 years is a normal lifespan untuk organic coating, dan akhirnya painting tu rosak dan air tu ada kat situ lagi. So it's a combination of factor of insulation quality, painting punya quality and temperature. Akhirnya corrode. Dan bahayanya corrosion insulation ni lah kita tak nampak. Dan very difficult for us to monitor. Melainkan kita terpaksa buka insulation tu dan tengok. So these are the things yang biasa berlaku lah, very common. Lagi-lagi kilang yang lagi berusia, lagi dia punya exposure pada corrosion insulation ni lebih tinggi. Yang ini contoh lagi sikit lagi, mechanically assisted damage, brittle fracture dan mechanical fatigue. Ni dalam gambar ni adalah bolt punya fatigue kan, bolt yang kita letak pada let's say pada kompresor misalnya kan, ataupun pada pump kan, bergegar. Kalau vibration lebih maka dia akan snap, disebabkan oleh fatigue. Itu mechanical failure lah. Kemudian brittle fracture due to low temperature, kerana temperature yang servis-servis yang boleh auto freeze macam LPG misalnya, dan mungkin temperature dia boleh drop suddenly. Sebab tu dalam calculation design untuk servis-servis yang ada auto freezing temperature ni, kita kena consider untuk MDMT kan, minimum design maintain temperature. So itu cara kita prevent corrosion pada sudut design. Erosion, kita park juga ada this kategori. Disebabkan oleh erosion ni is a physical action.
Kalau kita banyak corrosion product misalnya, ataupun kita ada banyak let's say corrosion product dan strainer kita kan dalam flow boiler fluid water misalnya kan, kita ada banyak corrosion product, rust lah kita kata tu. Dan tapi kita ada juga strainer untuk filter benda tu kan. Tapi dalam keadaan yang mungkin strainer tu dah clog ke, ataupun strainer tu dah bocor, rosak kan, akhirnya those corrosion product yang keras tu is a metal, small metal, boleh erode ataupun boleh is abrasive yang boleh makan pipe kita bahasa mudahnya kan. Maka then that erosion can happen. So that's some of the example lah. Baik. So itu is corrosion fundamental ya. Jadi nak ceritanya ialah first our stage of our corrosion management is that kita kena faham dulu apa benda yang berlaku. Apa benda corrosion ni dan apa yang berlaku dalam kita punya environment kilang ni ya. Contoh-contohnya ada dan kita have the understanding clear. Kemudian next ialah macam mana kita nak control that corrosion. So ada 3 benda yang kita nak cerita dalam control ni is designing corrosion control, nak identify tu corrosion tu dekat mana dia berlaku. Tadi kita cerita secara umum ni, tapi dekat mana specific area. Kemudian kita nak tengok pasal integrity operating windows. Apa benda dia IOW ni small branch connection, small bore ni contoh bila kita design sesuatu, kita design satu unit, satu kilang, kita kena fikir juga tentang aspek corrosion, especially macam mechanical fatigue ni. Contohnya dekat small bore piping yang 2 inci dan ke bawah kecil ni, yang dekat dengan kompresor, dekat dengan pump ni, reciprocating pump ni, mungkin kita terpaksa brace dia ataupun letak support pada dia punya valve kan. Valve tu boleh valve kadang drain valve yang kecil ataupun vent valve yang ada pada small bore piping ni, ataupun piping besar pun tapi dia ada vent kan. Sekarang untuk hydrotest kita ada vent kan pada piping tu. So those vent tu is very prone to vibration induced fatigue. Jadi mungkin untuk design, mungkin kita kena consider untuk remove during design. Kalau kita tak boleh remove, dan kita kena consider kalau kita boleh brace. Boleh brace those vents supaya dia ada support untuk tak patah lah. Bahasa mudah tu brace ni anduh ke atau tongkat lah. Tongkat dia lah. Bahasa mudah je kan. Kena support contoh kan. Jadi lepas tu contoh macam valve design. Kita tengok kadang valve design, kira kalau dekat drain, berapa besar valve yang kita guna tu sesuai tak untuk saiz drain yang kecil tu. Kadang dia boleh vibrate dan cantilever pada dia cantilever pada small bore tu hanya patah. So all these things yang kita consider masa design lah. Ni contoh yang saya bagi ni adalah small bore piping yang dekat dengan kompresor ataupun vibration rotating equipment lah basically Ni satu contoh klasik lagi di sebuah kilang di satu tempat lah. Ini apa benda ni sebenarnya? Ini adalah jalan raya, road crossing. Jadi pipe memang akan lalu bersepah-sepah dalam kilang ni. Kita tak boleh main nak elak jalan semua, tak boleh lah kan. Kau tak tiba banyak pipe kita nak pakai pula mahal. Jadi dia nak mudah, dia nak lintas jalan, dia lalulah. Kita orang manusia kita ada lintasan zebra, pipe dia pun ada laluan dia. Maka jadi dia lalu bawah jalan. So pakai macam ni design dia, dia pakai culvert. Cantik dah. Kita ada design, ada pipe, ada culvert. Masalah dia bila over time, kadang kita tengok bahawa tanah yang ada mungkin pada mula-mula design, tanah tu rendah kan. Dah ada ruang yang besar di antara pipe tu dengan bawah tanah tu. Kalau anda tengok dalam ni, boleh saya nampak cursor nampak kan. So ini pipe ni. Dan asalnya mungkin dia besar. Ni selepas dibersihkan lah. Tapi asalnya mungkin memang design dia besar ni. Dia punya culvert bawah ni luas. Jadi tak akan tanah masuk. Tapi disebabkan oleh perubahan bumi, bentuk muka bumi kadang, kemudian hujan, kemudian improper drainage lah. Yang menyebabkan air takung ke sini. Akhirnya tanah tu pun termasuk sekali dan masuk dalam culvert, kita panggil culvert ni. Dan bila tanah masuk kat sini, then dia akan expose the pipe kepada soil to air corrosion. Soalan seterusnya adalah adakah pipe ni tak ada coating untuk prevent kan? Mungkinlah saya tanya diri saya sendirilah kan. Tapi balik pada isu klasik yang sama, coating pun ada lifespan dia. Lepas 10 tahun, lepas 20 tahun coating akan fail. Kalau tanah dia tak dibersihkan, dia akan korot.
Kan? So you have oxygen, you ada moisture, is a perfect, dan you ada bare metal, is a perfect recipe untuk ada corrosion. Dan dia akan jadi pinhole. Ini is a common issue yang ada dekat road crossing. Dan mana kalau kita design, kita consider this design for corrosion, kita mungkin akan letak a cover sini. Dia ada banyak jenis seal yang kita boleh cover culvert ni, dan over time dia tak akan masuk apa-apa lah. Regardless tanah tu naik ke apa benda, okay, dia dah seal, maka dia tak akan masuk apa-apa dalam tu. Dan mungkin kita design such that kita boleh remove the seal untuk any visual inspection ke, ataupun let's say kalau kita nak buat apa-apa maintenance, kita boleh remove the seal. It's not permanent seal lah. Dan kita kena allow juga for some expansion apa semua. Disebabkan oleh pipe ni kan, ada yang servis-servis yang panas dia akan expand juga, jadi kita tak boleh nak lock pipe tu secara rigid lah. So apa yang saya cerita je ni sambil ni kan explain pasal corrosion ni is that mindset orang bila design sesuatu, dia kena consider juga apa akan jadi pada aspek corrosion. Yang biasanya orang akan tengok material saja kan. Bila kita buat projek, orang cakap okay, bagi material flow diagram kan, kita tengok okay, pilih material untuk mekanisme ni, pilih material untuk mekanisme ni. Tapi all design yang kita ni, contoh ni mungkin something yang pun kita kena tengok juga in terms of pipe configuration, pipe pergi mana pun akan ada jenis-jenis corrosion yang mungkin berlaku. Ada mungkin example yang related pada this kind of pipeline atau piping ialah crevice corrosion dekat pipe support. Gambar tak ada sini lah. Tapi so design of pipe support pun kena consider supaya air tak boleh bertakung kat situ kan, ataupun satu lagi isu adalah tak ada metal to metal contact kan, yang menyebabkan boleh ada corrosion lah. Di bawah tu ada separuh design sekarang ni dah guna neoprene rubber kan, ataupun non-metallic punya padding lah supaya dia tak ada metal to metal punya contact. So so those are the things yang kita nak cerita kat sini adalah designer kena consider aspek corrosion, then that's how crucial corrosion engineer even pada design stage. Even pada design stage, not just on materials, not just on the internal corrosion, but also external corrosion macam ni. Next, bila kita nak cerita pasal corrosion control ni is that kita panggil in general kita panggil dia corrosion control document ataupun CCD. Corrosion control document is a big coverage lah, bukan saja corrosion loop, tapi macam dalam kilang sebenarnya untuk control corrosion ni benda kita kena control apa benda dia. Kita kena control temperature kita kena control pH semua. Jadi orang yang dalam operation dia kena tahu benda tu, maka kita ada satu table panggil VT panggil variable table yang plant operator pun akan tahu macam mana nak control kilang dia supaya dia tak kena corrosion tu bahasa mudahnya. Tapi dalam kes ni yang saya nak cerita dalam slide ni adalah ini adalah corrosion loop yang kita bahagikan piping dan equipment kita kepada damage mechanism yang tertentu berdasarkan pada material yang tertentu. So dekat situ dia tunjuk similar process, similar operating condition, similar materials of construction. So those are very simple basic definition of a corrosion loop. Yang mana dalam contoh yang diberi ni dalam distillation column kan, yang mana top, middle, bottom dia loop yang berbeza kan. Kemudian ada side stripper dia, reboiler dia, kemudian dose exchanger pun masuk loop yang sama sebabkan dia proses pada temperature yang sama. Kemudian tapi bila dah disejukkan dia jadi loop yang lain, CL11 kat situ kan, sebabkan oleh temperature dia dah berbeza masuk lain keluar lain loop tu. Itu maksudnya kita groupkan kita punya piping dan equipment ni pada corrosion loop yang berbeza, yang tertentu lah. Kenapa? Ialah seperti yang saya katakan pada awal tadi adalah kita nak manage inspection kita dengan sebaik mungkin, dan kita nak identify yang mana satu yang lebih mudarat bahasa mudahnya kan, ataupun lebih teruk berbanding dengan lain. Jadi kita boleh manage properly bila kita tahu ni area ni corrosion dia sekian, area ni adalah dew point corrosion pada area CL10 ni. Ini semua all this HCl dew point corrosion. Jadi kita akan manage ikut cara tu. Kemudian yang bottom ni heavies ni residue, mungkin higher temperature, dan mungkin material pun akan kena consider lain, dan kita akan inspect dengan cara lain juga. So berbeza cara, eventually nanti akan berbeza cara kita inspect disebabkan oleh berbezanya corrosion loop ni. Jadi still dalam corrosion control lagi
ialah Integrity Operating Windows. Ini IOW. Apa yang ada dalam Rajah ni sebenarnya adalah limit-limit pada parameter-parameter tertentu yang kita monitor tadi. Contohnya pH, pressure, temperature, yang kita hanya kena operate dalam yang range hijau ni sahaja. Supaya kilang kita stable, reliable dan profitable. Maksudnya tak ada sudden leak ataupun sudden corrosion yang unexpected yang menyebabkan leak LOPC tadi kan, ataupun menyebabkan crack. So itu cara kita define adalah berdasarkan pada corrosion study yang kita buat tadi. Nah, kita dah tahu dah, okay, kalau dalam even kalau kita baca API file semua dia bagi, okay, sulfidation akan berlaku atas daripada 260 degree. Okay, jadi kita kena operate below 260 degree itu contohnya kan. Jadi itu sebab itu adalah basis ataupun reference kita untuk Integrity Operating Windows, dan banyak lagi lah kan? Dan dia akan bagi jadi detail sampai pH berapa kita boleh operate kan? Kemudian chloride content berapa banyak kita kena ada limit dia kan? Jadi kalau lebih macam kita kena increase wash water ke, ataupun kita kena letak caustic injection ke. So banyak benda yang berlaku di operation ataupun plant operator terpaksa respon untuk pastikan kita operate dalam within hijau ni sahaja, range hijau ni. Tak boleh terlalu tinggi pH, tak boleh terlalu rendah pH juga kan? Tak boleh terlalu tinggi temperature, tak boleh terlalu rendah temperature. Dia ada sweet spot dia. Itu maksud Integrity Operating Windows. Baik. Contoh kat sini ada kan rupanya. So ada pH contohnya, independently measured process and control portion control variable. So kita ada pH control, kita ada chloride concentration kan. Kemudian hydrogen sulfide parts per million dalam sour water. Itu calculated variable tu yang cerita tadi ialah dew point condition kan. Kita pun monitor dew point ni kita boleh jangka kan, ataupun kita boleh calculate lah dew point ni walaupun kita tak nampak secara fizikal. Tapi kita boleh kira berdasarkan temperature dan pressure pada dekat tops atau dekat kita punya dissociation column. Jadi benda tu sebenarnya dalam suasana kilang petrochemical ni mostly dia akan ada, dia panggil pi tag. Maksudnya ada tag yang akan monitor dose temperature dan dia akan bagi kita reading atau calculated reading berapa dew point pada waktu tu. Pada setiap minit kita boleh tahu. Jadi bila dia punya dew point dia jatuh atau temperature dia sebenarnya jatuh pada dew point yang kita dah kira tu, maka kita kena bertindak lah. Itu istilah ni, bertindak sama ada kena increase temperature ke, panaskan ke kan, ataupun kena rendahkan temperature. Mesti tinggi lah sebab dalam case dew point ni kita tak nak dia jatuh temperature tu. Tapi kalau kata rendah, dia akan tak capai dia punya production target pula. Jadi so it's a balance between production operation punya concern dengan kita punya concern. Sebab tu kalau saya patah balik sikit tadi, so sweet spot tu sweet spot ni adalah integrity. Production pun operation pun akan ada punya target juga. Untuk teknologi saya akan bagi proses untuk dapatkan naphtha cut ataupun certain percentage of ratio kero minus ataupun naphtha minus, maka dia kena buat kena play around with this certain temperature dalam range temperature tertentu. Jadi integrity pun ada range dia juga. Jadi dia kena cari yang common untuk pastikan dia tak compromise integrity dalam masa dia nak dapatkan production. Itu maksud dia. Fluid velocity, yes, kadang-kadang kita kira fluid velocity, kadang-kadang kita boleh monitor pakai orifice. Kemudian tube skin temperature, ada yang kita kira tube skin temperature based on furnace punya outlet temperature, inlet dengan outlet kita tengok FOT, maka kita boleh atau kita boleh back calculate berapa banyak tube skin temperature yang ada, ataupun kita boleh monitor furnace punya box punya temperature. Dalam cerita furnace lah, ada kita boleh agak berapa skin temperature, itu calculated. Pada masa yang sama, saya terus jam ke bawah tu kan, furnace temperature juga boleh didapati daripada thermocouple. Ada separuh furnace tube dia ada thermocouple. Maka kita monitor lah skin temperature secara terus pada tube tu, ataupun kita monitor tube skin temperature daripada tomografi. Ini sebahagian daripada kerja saya dululah. Orang kata nak merasa safety base daripada bahan neraka tu kena buatlah kerja ni.
Maknanya tempat saya kerja dulu, kita ada hydrogen hydrogen manufacturing unit, yang mana furnace dia operate at about 150-ish degrees, 150-170 degrees. Yang mana kalau kita nak monitor dia punya skin temperature pada tube tu, memang kita kena ambil gun tu, dan gun tu kena buka window tu. Dan kita kena read, bagi reading without the window. Kalau ada window tak boleh, nanti ada error. Jadi kena buka, dia keluar kan. Kita boleh simulate benda tu dengan cara kita buka oven kat rumah, kita buka lah oven tu, kita rasa dia macam tu lebih kurang. Tapi oven kat rumah pun pergi sampai 220 kan. Nothing lah. Ni kita cerita 870 skin temperature. Jadi yalah 870 skin temperature tu maknanya furnace tu operate lagi tinggi daripada tu lah. Untuk dapatkan skin temperature 800 tu. Jadi maknanya kita boleh monitor melalui tomografi. Pun boleh juga. Tapi it will never be as accurate as thermocouple. Contact thermocouple pada tube is the best lah. Tapi ada masalah lain. Kemudian yang seterusnya ialah vibration. Yang ini biasanya dibuat oleh rotating team, orang yang buat CBM, mungkin dia akan CBM technician, condition based monitoring technician, dia akan monitor vibration, ataupun dia ada vibration sensor dekat rotating equipment tu. So pun ada dia punya parameter dia, tolerable parameter. So this item ni semua ni dalam list ni adalah perkara-perkara yang kita kena monitor untuk mengelakkan kerosakan ataupun mengelakkan corrosion berlaku pada equipment kita. Jadi again, siapa yang kawal parameter ni semua? Sebab tu saya tekankan berawal tadi, sebenarnya managing corrosion dalam petrochemical ni ataupun dalam kilang ni is multidisiplin. Akhirnya kalau kita ada heavy vibration, kita kena beritahu pada orang rotating equipment, dan rotating equipment orang RE ni dia kena pergi check vibration kenapa jadi apa semua kan. Ada isu pada bearing apa, then dia kena buat dia punya maintenance. Kalau dia tak buat maintenance dia, maka heavy vibration, maka equipment dia akan rosak, piping kita pun akan rosak. Jadi again is kan, macam pH chloride kan, kalau chloride spike kita akan boleh ada HCl corrosion, kita akan boleh ada chloride punya attack pada kita punya exchanger tubes, dan akhirnya macam mana nak manage chloride tu, maka operation pun kenalah buat satu dan increase wash water tu, ataupun even sampai tahap mungkin kita terpaksa tukar crude kan, ataupun terpaksa tukar feed yang kita gunakan kan, crude oil yang kita beli pun kita kena tukar, mungkin kena blend supaya kita dapat kurangkan chloride tu. Siapa yang beli crude tu, orang-orang yang dalam department ataupun section economics and planning and scheduling. So very far, boleh kata jauh lah nak kata orang daripada tukang beli pun, trader pun kena tahu pasal impact corrosion ni pada kilang. Bukan setakat orang yang engineer je. Sebab akhirnya effort ataupun usaha untuk tangani corrosion dia tidak datang daripada corrosion engineer sahaja. Tak boleh. Dia takkanlah corrosion engineer nak pergi beli crude baru apa semua, dia tak boleh, dia bukan kapasiti dia. Jadi terpaksa beritahu ada orang tu yang akan cari crude yang lebih baik dan sebagainya. Jadi maknanya corrosion engineer ataupun material corrosion engineer ataupun inspection engineer, sebenarnya tugas dia adalah untuk pastikan dia faham, orang faham bahawa ini adalah perkara-perkara yang boleh berlaku seandainya anda langgar kan, ataupun anda tidak patuh pada parameter-parameter ni yang tertentu. Maka kita kena buat apa saja effort untuk pastikan kita bekerja di dalam range ni, kita operate dalam range yang selamat ni lah, integrity operating rules lah, ataupun in short kita panggil IOW. Baik, let's just move on kepada corrosion monitoring. Kalau kita boleh timing Tan. Tengok sikit timing suku dah. Boleh. So saya cerita risk based inspection ni is one of the things yang kita kena buat bila kita nak monitor corrosion. In short, sebenarnya risk based inspection ni is about managing mana satu risk yang paling tinggi dengan risk yang paling rendah. Maka kita akan concentrate effort kita pada perkara-perkara yang high risk ataupun medium high. Itu bergantung pada kita lah. At least yang mana apa yang RBI ni bagi pada kita adalah dia beritahu kita yang mana satu yang perlukan lebih perhatian berbanding yang lain. Itu saja.
Kemudian bila kita dah tahu mana satu yang perlukan lebih kasih sayang, yang kita boleh abaikan sikit kan. Maka tidak dapat tidak kita mesti plan. Kita mesti plan dan kita mesti schedule. Dia tak boleh tidak dia istilah tadi masih lagi nak masuk goal ni kan. Kita dah letak program, dah tahu mana satu hari, tapi kita kena letak a good plan and schedule ialah mesti ada scope, mesti ada unit lah, dan mesti ada tarikh dia bila kita nak buat semua ni kan. So dan benda tu kena translate pada execution, pada apa-apa sistem lah yang kita pakai, GSAP ke Maximo ke, dan pergi pada site betul-betul actual execution oleh team maintenance kan. Planning and scheduling mesti ada. And kita plan kemudian kena schedule masuk dalam maintenance punya plan. Kemudian kita pergi pula pada macam mana kita nak monitor tu. Ini semua kerja-kerja editing engineer, kerja-kerja inspection engineer dah. Dah masuk border pada inspection sikit. Yang mana tapi apa yang saya nak cerita pada tuan-tuan dan puan sekalian ni ialah bila kita nak monitor corrosion, kita kena tahu dulu apa dia mekanisme dia. Kita tak boleh main tam je. Sebab kalau kita salah tengok, kan, kalau kita salah pilih INDT, kita tak nampak kan. Kerana kan, kalau kita tak nampak pendek umur. Maknanya kalau kita tak nampak memang pendek umur pipe tu. Sebab kita salah pilih. Kita salah pilih INDT untuk tu. Itu contohnya damage mechanism. Kalau kita nak monitor crack, kita pakai UT. Memang jumpa lah. Kan? Unless kalau kita pakai UT floor tu tapi cerita lain lah. Tapi kalau kita pakai UT nanti degree probe kan. Akhirnya kita nak monitor crack memang tak dapat lah. Jadi damage mechanism mesti difahami dulu, baru kita tahu NDT apa yang boleh detect benda tu. Okay. Contoh lagi, mungkin contoh yang complicated sikit lah. Contoh kalau kita nak monitor localized corrosion yang small piece dan kita pakai long range UT, canggih sikit lah LRUT pun tidak membantu juga. Sebab long range UT takkan detect small piece and then macam under deposit corrosion misalnya pada pipeline, kalau kita pakai LRUT memang kita takkan jumpa, susah. Sebab LRUT dia ada limitation dia dari sudut coverage ataupun intensi dia panggil intensity pada reading pada satu certain area tu. Jadi kita kena pakai cara lain, mungkin kena buat scan lah. So contoh, kemudian size pula. Bila kita nak buat radiografi misalnya pipe besar 10 inci, boleh ke kita buat profile radiografi? So, jawapannya tak boleh. Tak boleh. Dia image akan blur apa semua. Ataupun pipe terlalu kecil kan, kita pergi buat UT. Macam pipe 3/4 inch kita nak try buat UT pun tak boleh juga contohnya. Terlalu panas pun tak boleh juga kan. Ataupun terlalu sejuk pun ada juga NDT tertentu ataupun ada equipment yang tu kita kena pakai. Jadi tahu dia mekanisme, tahulah berapa dia operate apa semua. Dan kalau tempat tu sempit, mungkin tak boleh nak letak filem, tak boleh nak buat RT. Jadi all those things kena ada dalam pemikiran kita bila kita tahu apa mekanisme yang kita nak, dan baru kita tahu NDT yang sesuai. Dan bila kita nak letak monitoring punya location pun kita kena ada guide kat mana kita nak tengok kan, dekat mana air ada ke, dekat mana dia akan dew ke tadi kan, ataupun dekat mana dia erode, maka kita letaklah placement dia point-point macam dalam gambar ni contohnya kat line. Zafri ada sampel monitoring untuk non-metallic tak? Kalau non-metallic ada experience tak untuk managing non-metallic? Non-metallic mostly visual. Mostly visual. Sebab kita akan tengok degradation mechanical punya degradation lah. Dia mungkin akan bulge, mungkin akan crack because of mechanical punya impact. So lain daripada tu memang tak ada lah untuk non-metallic ni. Okay, terima kasih soalan. Ada tak bertanya tu. Alright. Kemudian dia ada subbridge kat LAN lah, tapi tu kita boleh bagi kemudian lah. So next saya nak ceritanya ialah reporting. Ni ada beberapa contoh lah gambar-gambar report. Ini semua report-report yang inspector buat, ada recommendation, ada action item. Tapi saya bagi summary-nya ialah report yang bagus mesti ada tarikh bila buat, dekat mana inspection tu dibuat, apa nama location dia, finding dia macam mana, dan kemudian apa damage mechanism yang kita tengok ni. Kita tak boleh bagi saja tak tahu. Oh dia ni erosion ke apa tak tahu. Saya bagi report je, tak boleh macam tu. Sebab kita kena tahu kena tahu apa sebenarnya yang berlaku supaya kita faham. Oh bau ngam kan. Sebab kita tak boleh kata benda ni erosion dekat pipe yang memang straight pipe set 10 long 10. Jadi kita kata oh ini erosion. Tak boleh. Jadi benda tak kena macam tu.
So contoh ni bila kita buat report pun kena pastikan bahawa reading semua ada cantik kan. Dan kita mark betul-betul kat mana benda-benda tu berlaku. So it's a good report, mesti ada finding-finding yang macam ni. Kemudian saya pergi lagi tentang corrosion data management kita cerita tadi. Data yang banyak-banyak ni tadi ni will be good kalau benda tu di store. Ni some screenshot pada sistem yang kita orang guna lah. Yang mana ini semua report yang ada store kan, daripada tahun ni daripada 62 pada dalam ni kan. Jadi sebab tu saya kata tadi report kalau akan jadi bagus bila dia disimpan dengan baik. Kalau dia hilang maka kita akan lose the report. Sehebat mana inspektor tu buat pun kalau report tu hilang dia tak guna dah. Ni hanya tinggal kenangan. Jadi kemudian next ni yang saya cerita pada ni screenshot ni adalah UT data. UT data apa sebenarnya kita kena manage dengan baik. Boleh kata primary responsibility of a corrosion engineer lah. Yang mana dua benda ni bila kita dapat satu finding, kita ada finding yang leak dan kita ada finding yang selamat. Ini contoh finding yang hampir-hampir selamat misalnya kan. Jadi ni radiografi dah kita nampak ni punya nominal thickness dari sini obviously is an erosion lah. Dekat elbow. Jadi apa kita buat ni? Of course, sama je macam leak, kita kena tahu juga apa sebenarnya corrosion yang berlaku di sini. Dan adakah dia akan berlaku di tempat lain? Dan nak repair tu cerita lain lah. Repair saya tak cerita lah, tu dah masuk kerja lain. Tapi dengan analisa kita pada thinning this area, maka kita boleh selamatkan corrosion pada tempat lain. Sebab itu pentingnya untuk kita buat satu database juga untuk analisa benda yang kita berjaya selamatkan. Benda yang leak pula, macam mana kita dah tak boleh nak selamatkan lah, dah terlambat, maaf lah. Kita buat root cause analysis. Ini contoh report yang bila kita buat root cause analysis, kita hantarlah ke lab mana-mana, kita analisa apa ni ni bila kita buat SEM, maka kita dapat spectral microscopy maka kita dapatlah dia punya composition material dekat dalam metal tu. Apa yang ada dekat situ, what sort of element yang ada dekat situ, dan tu akan boleh bagi tahu kita ni corrosion jenis apa sebenarnya yang berlaku, sebab apa dia bocor. So ni contoh-contoh report dan analisa yang dibuat untuk kita faham apa mekanisme ataupun corrosion yang ada dekat situ. Baik, itulah akhirnya saya rangkumkan pada 5 topik besar ni. Fahamilah corrosion, cuba kontrol pada fasa design ataupun pada fasa prosesnya, operation. Kemudian kalau tak boleh juga dan kita, ataupun sebagai backupnya kita kena monitor, kena inspect. Kemudian manage data kita dengan baik dan kemudian analisa data kita supaya kita boleh improve ataupun kita boleh selamatkan ataupun boleh prevent more issues dekat tempat lain. Itulah, that is all apa yang kita ada about managing corrosion dalam sebuah kilang ataupun in to be specific in petrochemical punya plan lah. Wallahualam. Alright, okay. Alright, terima kasih kepada Tuan Nozafri atas perkongsian. Kita ada lebih kurang 160 lebih, tadi ada 180 yang bersama-sama kita live pada malam ni. InsyaAllah ramai peminat-peminat yang nak mendengar celoteh Tuan Zafri kita. Alright, so saya rasa kita boleh proceed terus pada soalan Boleh, ada nak minum air dulu ke? Okay. Basah tekak sikit. Alright, so can we start with Q&A? Boleh Zafri, boleh? Boleh. No problem. Itu pun takut dah terlewat sangat ke apa. Boleh terus je. No problem. Alright, so masih ramai yang bersama-sama kita ni. InsyaAllah kita teruskan. Alright,
macam mana nak show tak jumpa. Sorry saya pun jap. Show apa? Tak jumpa button nak share komen tu. Oh, dia komen dalam ni dalam Facebook Sekejap okey, soalan yang pertama daripada Nakiuddin. Ni memang orang background material corrosion involved directly dekat dalam non-metallic lah, okey. Soalan yang tanya Tuan Nakiuddin, salam Tuan Nuzafri, nak tanya berkenaan corrosion management, leadership mentality, comparison antara Saudi dengan Malaysia. Soalan menawan ni. Parah mana dengar ni. I mean, okay lah. To be fair sebenarnya, tempat saya kerja pun at least satu kilang yang saya pernah kerja kat Saudi lah. I mean they have a big concern pada integrity ni. Sedangkan dia orang ada engineer yang spesifik untuk buat RBI saja. Dia ada RBI engineer dan dia ada corrosion engineer separate pula. Dan dia ada inspection engineer pula separate. Dan dia pun ada inspector lagi. Maknanya dia luangkan bagi investment dan bagi effort untuk manage corrosion juga dalam kilang dia. That's one thing. Pada saya, dari sudut buy-in ataupun keinginan kilang-kilang di Arab Saudi untuk manage security ni tinggi. Dia tak ada masalah dari sudut tu. Cumanya satu yang kita kena faham juga, setup dekat kilang kat Arab Saudi ni dia design dia banyak redundancy. Kadang pump sampai 3-4 kan. Yang mana dia tak ada big concern kalau ada isu. Dia boleh alternate, boleh partial shutdown anytime. So design macam tu, exchanger ada beberapa banyak lah redundancy kan. Jadi in that sense, kadang urgency tu tak berapa ada, berbeza dengan kita. Berbeza dengan kilang-kilang kalau yang single train lagi. Maknanya tekanan dia pada nak manage corrosion ni lebih tinggi. Jadi dia akan spend lebih banyak duit kat situ untuk prevent shutdown. Tapi kalau macam kilang kat Saudi ni dia memang design awal tu, kata dia manage corrosion daripada sudut design lagi. Dia dah banyak alternate. So kalau ni kita boleh bypass. Kalau ni kita bypass, kita shutdown, kita repair macam tu. So but then that's how they manage corrosion lah. Kalau if we want to say that they are taking it lightly or tak kisah, tapi to me that's how they manage lah. Okay, so it's just orang kata apa, lain padang lain belalang kan. Okay. Alright, soalan yang seterusnya daripada Nakiuddin juga, antara NIST dengan API mana yang lebih reputable kalau kita nak ambil lah dari segi certification lah maksudnya ni? Susah saya nak cakap ni, takut conflicting lah. Ada orang NIST kat sini dia marah pula saya promote API. Orang API mana boleh promote ni. saya ada dua-dua dan saya rasa dua-dua ada value dia yang sendirilah. Kalau anda sebenarnya to be honest, kalau anda nak minta kerja pun dia akan minta dua-dua juga. Mana-mana dekat dunia ni bila minta kerja dia akan minta ada API dan ada NIST. Walaupun kadang kalau job tu corrosion engineer dia akan heavy sikit pada NIST, tapi dia takkan let go API tu. I mean basically dua ni datang daripada negara sama, semua datang dua-dua daripada US. So both have its own credibility lah. Cuma apa yang saya boleh katakan, NIST ni dia punya certification dia very specialist. Very specific dan dia train kita untuk jadi specialist pada satu bidang. API is generic mechanism untuk refining industry misalnya ataupun petrochemical industry. Tapi NIST dia ada coating, untuk coating pula ada level 1, level 2, kemudian dia ada category protection, level 1, level 2, level 3. So dia train orang untuk jadi specialist pada satu skill lah. Bidang. So it depends. If you really want to be a specialist atau corrosion technology specific bidang, maka you go for NIST. Kalau you nak just faham and overview dan ada some cert untuk refining punya corrosion, then you can go for API. Harga boleh lain dan again pocket pun menentukan sama ada kita boleh ambil cert tu juga. Satu hal lah. Okay. Alright, so pastikan majikan anda sponsor untuk ambil cert yang mahal ni kan. Alright, next question. Ini soalan pasal IR 4.0 ni. Okay, how ready are Malaysian refinery to adopt IR 4.0? Example IoT, data analytics, etc.
From 4.0 ni saya ambil bahagian digitalization lah. Dia I mean it's a good thing yang kita nak revolutionize on how we work and how we operate. And then of course in a long term or in a bigger term, we are actually going to get the benefit out of that digitalization effort lah. Because it makes it easier for us to monitor. It gives us a real time data, so we can optimize a lot of things, and kita boleh decide very fast. Dan kita boleh play around with macam buy time kan, sebab kita dah ada real time data, maka kita tak perlulah terlalu responsif kan untuk react tu. Kadang-kadang macam kita ambil sampling misalnya. Dulu kalau kita sampling kita tak ambil, kita ambil sampling seminggu sekali. Maka bila kita dapat sampling tu, kita terus kena kena react sebab kita tahu ni dah berlaku selama seminggu. Maknanya sampel tu kita ada ni seminggu ni sini, mungkin ni maknanya isu dah ada dah pada pipe. Tapi kalau kita ada real time data yang kita monitor every minute kan, so kita boleh okay, tak apa dia berlaku ni, kita jadi je pada waktu ni, okay, kita terus respon, increase wash water apa semua, maka turunlah chloride tu balik, maka kita boleh benang balik lah. So that's one of the benefit. But then again, apa yang nak ceritanya, kadang reality bites yang tak sama dengan apa yang kita inginkan dalam dunia yang ideal. Cost will be the issue. Betul tak kita nak invest on this kind of facility dekat kita punya facility dekat kilang kita. Itu selalunya akan jadi dilema pada management untuk invest. Dan lebih-lebih lagi bila UK sekarang dah declare 2050 dia nak tutup ataupun dia nak berhentikan penjualan kereta ataupun kenderaan guna fossil fuel kan. Maka itu dah bagi indication, dia dah jadi macam not to say sunset industry, tapi dah jadi macam gambar saya tadi lah. Dah jadi sila oil and gas ni dah jadi sunset industry yang mana mungkin tak relevan dah. Wallahualam, kita tak tahu kan, susah nak kata. Tapi bila benda tu, teknosegmen ataupun perkembangan dunia macam tu, orang akan jadi lebih short, akan fikir in short term. Tak perlu invest banyak tu kot. Untuk kita tukar semua benda. Kalau kilang baru, fine, you have ability untuk invest on a new facility. Tapi kilang lama 60 tahun, kita jalan je lah. Untunglah. Maknanya those kind of consideration akan be very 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 delicate. Lagi-lagi dengan keadaan sekarang ni yang memang untung tak menentu, lagi orang tak akan be very brave lah untuk invest on that kind of thing. But I cannot say it's not good. It's a good thing, it's a good revolution. We should support it, but reality might tell us a different direction. That's how it is. Okay, alright. Next one, pengalaman daripada Muhammad Hanifi. Okay, mengikut pengalaman Zafri, apakah propaganda program yang paling efektif untuk sebuah organisasi untuk kita sampaikan message corruption ni? Maksudnya macam nak convince semula. Nak apa? Okay. Apakah propaganda program apa yang paling okay. Isu dia macam multidisiplin department kan. Betul. Dia ada beberapa lah. Satunya prosedur kena strong dulu. Prosedur kena ada, dan benda tu prosedur tu akan specify, dia panggil RASI responsible, accountable, rules tak ingat lah, tapi it's the rules or responsibility define clear, siapa buat apa RASI chart lah, orang panggil RASI chart. Dia banyak sangat akronim yang kita lupa. So prosedur. Yang keduanya, kalau kita nak bentuk culture, kita boleh buat, ada setengah-setengah kilang dia buat kempen. Kadang bila masuk-masuk kita ada reliability day lah, ataupun kita ada safety day. Dan kita boleh buat juga integrity day yang mana kita demo, ini kesan corrosion. Jadi sampel-sampel corrosion yang ada tu simpan. Ini fish mouth rupture. Tengok tube anda, jika anda operate dekat lebih daripada 350 degree untuk cover seal, inilah jadi dia. Kalau anda tak jaga water quality dekat boiler tube, inilah jadi dia. Jadi all those things kadang-kadang bila dia nampak secara tangible, benda yang dia boleh pegang saja lah, tapi maknanya boleh nampak secara fizikal kan, rupa macam mana impact corrosion tu pada material, mungkin benda tu akan bagi sedar. Ada memang ada tempat yang buat, tempat yang saya kerja ada yang buat macam tu. Jadi sampel corrosion tu simpan dengan baik lah, supaya dia boleh jadi teladan buat generasi yang akan datang. Mudahnya. Benda
Satu lagi ialah apa dia panggil asset stewardship. Asset stewardship ni maknanya kita kena ingat bahawa kita operate ni aset yang ada dekat dalam kilang ni, dia aset bersama. Dia bukan aset inspection department, dia bukan aset operator, dia bukan aset teknologi, tapi dia aset semua orang. Jadi bila asset stewardship ni semua bersama, jadi ini sebenarnya satu kempen dalam tempat yang salah satu tempat yang saya kerja ni ada satu program nama asset stewardship ni. So it comes with a campaign yang ada ada engagement dengan management, ada engagement dengan orang yang working level, ada engagement dengan operator, yang mana asset stewardship ni nak dapatkan dia orang punya istilah sokongan atau buy-in. Maknanya ini macam campaign lah. Macam campaign. So prosedur, kemudian campaign yang macam campaign bercakap ada, campaign yang guna benda fizikal kan, guna alat bantu mengajar tu, sampel-sampel corrosion tu bagus untuk kita demo pada orang. Dan juga ialah management punya understanding lah. So it goes a long way lah. It's not a one day punya effort. So ni benda-benda yang kata soft skill, engagement, leadership kan. It's not the technical part lah kan. It's not much technical kalau kita cerita pasal buy-in. Okay. Next one, Muhammad Huzaifah Roslan. Kalau ada info mengenai water hammering, punca inspection dan way to eliminate. Ini spesifik ni pasal case water hammering kat plant. Ini saya kena share kemudian lah. Okay, alright. Pernah tahu juga dekat servis apa, kat mana. Betul. Okay. Ikhmal kecil. Kayu pun laju, cakap pun laju dia kat bawah. Laju tak cukup masa lah cik. Kena macam-macam. Soalan seterusnya, Wan Irsyaduddin. Tuan Zafri boleh terangkan tak sikit berkenaan composite wrapping pipeline dan aplikasinya di Malaysia? Composite wrapping pipeline. Ni kalau untuk underground wrapping kan, saya assume untuk underground wrapping lah. Ada banyak jenis produk lah. Saya tak sebut lah semua jenis nama-nama yang ada lah. Tapi ada yang local punya, ada yang daripada Netherlands. Kita boleh pilih lah. Tapi kalau saya boleh kongsikan wrapping pipeline ni, kalau untuk underground, vendor akan bagi kita rating-rating yang tertentu lah. Dari sudut lifespan, dari sudut dia punya mechanical strength apa semua ni. Tapi yang paling kritikal sebenarnya ialah installation. Pengalaman saya sendiri dalam beberapa kes, wrapping yang kita pakai apa-apa jenis sekalipun lah. Saya sebut nama ni kan sensitif sikit pada jenis produk tertentu kan. Tapi maknanya installation ni is very critical untuk kita kena ada QA and then QC process on site. Macam mana kita tengok installation tu. Sebab biasa fabricator dia akan wrap pipe tu sebelum dia lower down kan. Of course dia akan wrap kat fab yard lah. Dia tak akan wrap dekat bawah tanah tu. Tapi masa dia lower down pipe tu, masa dah buat trenching apa semua, dia lower down, dekat situ akan terlalu banyak ruang untuk ada problem. So low down, mungkin low down terlalu laju, mungkin tergantuk pada tepi. Kalau kita turun pada soft soil okey, tapi kalau kita masuk dalam area yang memang konkret kan, dan kita korek kat situ, maka masa kita turun tu mungkin akan ada impact, mechanical impact yang tak ada. Kadang orang pakai sandbag kan untuk lower, tapi kadang tak pakai sandbag, akan ada isu lah. Hanya dented, wrapping tu dented. Dan kalau cerita kalau pipeline you setakat 1-2 meter boleh tengok lagi. Tapi kalau cerita sekali satu spoon 6 meter masuk kan. Jadi bila kita letak tu tak proper, maka dented tu kan tak perasan. Akhirnya a small area ni sebenarnya corrosion ni akan jadi lagi worse. Kan sebab teorinya is a small anode kan. So corrosion akan jadi sangat localized pada area yang ping rosak tu, dan akan jadi pinhole. Jadi installation and wrapping installation satu hal dekat fab yard, but the pipeline installation pun sekali pun kena monitor dengan baik. Biasa orang pakai sandbag lah, sandbag untuk taruh on the side atau taruh kat bawah tu supaya dia punya impact tu tolerable lah, untuk kita elak dan make sure proper backfill kan. Kadang orang backfill kambus balik pipeline tu, kadang semua batu kerikil semua dia bantai masuk sekali kan. Tadi tu pun kena lepas tu orang letak sandbag juga and then kambus balik. Supaya dia tak dia concern ni adalah pada wrapping tu. Barulah wrapping tu akan ada assurance untuk last whatever rating yang dia bagi, 20 tahun ke whatever lah yang vendor bagi. Okay, alright. Sekarang ni masa 10.40, ada banyak soalan lagi. Boleh kita jawab dalam berapa soalan lagi?
Boleh. Ikut lah. Boleh, Ikut Tuan Musyidi. Okey, macam mana nak Gara Andrew Empini. Ni nama special ni, kita jawab soalan dia. Macam mana nak prioritize maintenance based on RBI finding? Kadang-kadang P1 piping lambat bocor berbanding P2. Tak berapa soalan dia. jelas dengan soalan. Tapi kalau saya boleh understand ni, P1 maybe criticality tinggi, P2 maybe bawah. Dia saya takut dia some things yang kadang-kadang dah lama, age related, walaupun dia low risk, tapi sebab dia dah lama, dia dah 20 tahun, dah 30 tahun kan. Tapi dari segi service kan, dari service dia low risk, ataupun bila kita mungkin satu hal, mungkin RBI punya probability pun mungkin tak di-update ke apa kan, tapi kita tak perasan benda tu, mungkin kita overlook yang actually is already due based on design corrosion rate pun, even with low corrosion rate 0.05 misalnya, and dah due sebab aging dah tua kan. Jadi sebab tu kita rasa macam yang medium risk ke low risk pun dia bocor juga banding dengan yang high risk. Jadi all those things kena tengok juga. I think the key is actually just to make sure kita punya RBI is always updated. Bila kita ada leak tadi, ada leak safe, make sure tengok balik pada corrosion loop, update RBI tu, dan mungkin revise dia punya actual corrosion rate. Corrosion rate ni critical sebenarnya, kita kena ikut based on our experience lah. Maknanya is actual corrosion rate based on that leak item ke, ataupun yang dah leak safe tadi tu, berapa corrosion rate daripada day one. Then that will be the actual corrosion rate. Jangan guna yang expected je. Expected ni hanya untuk first few years sebelum kita buat baseline lah. Lepas kita dah buat baseline inspection, sepatutnya kita dah ada actual corrosion rate. Masa tu baru kita punya RBI tu credible. Okay, alright. Next one, soalan common Encik Izzuddin. Macam mana nak masuk bidang corrosion? Apakah preparation untuk menjadi corrosion engineer? Ini in general lah kot. Okay, few things lah. Satu, corrosion engineer ni you can come from dua bidang. Satunya is mechanical engineer, the one quite straightforward. Satu lagi ialah datang daripada chemical engineer background. Sebab apa macam tu? Sebab apa saya kata macam tu? Sebab corrosion engineer ni you have to have a good understanding on the process. Sebab kita cerita tadi, IOW tu apa benda, dia pH, chloride, temperature, pressure. Ini semua sebenarnya banyak information yang datang daripada teknologis. Jadi bila kita bekerja sebagai corrosion engineer ni, banyak interaction kita dengan teknologis. Tapi kalau kita tahu proses tu, dan kita lagi bagus kalau kita betul-betul faham the fundamentals reaction tu, dia akan memudahkan kita untuk jadi corrosion engineer baik. Satulah faham proses. Yang keduanya, tidak, saya rasa saya ambil dua je lah yang dominan ni. Corrosion engineer ni mesti rajin dan banyak membaca. Okay. Jadi saya rasa orang yang ambil exam IPI kan, fase 1 ke kan, orang yang ambil NIS ni akan faham lah. Kalau dia malas membaca, dia tak boleh, dia kurang menghafal ataupun kurang membaca, kurang menghafal atau malas membaca, ni memang susah lah untuk jadi corrosion engineer sebenarnya. Dia akan sangat-sangat tercabar. Sebab banyak benda memang kita kena baca. Okay, alright. So syarat utama kena ketahanan membaca yang tinggi lah. Kalau buka API fase 1 tu 10 minit tertidur tu itu saya rasa baik jadi inspector lah. Tambahan kalau macam fresh grad kan, macam mana dia nak enter kalau rasa industri corrosion untuk fresh grad lah? Itulah fresh grad saya rasa in general tak ada. Kalau ambil yang kedua tu lah, maknanya dia dia suruh membaca, rajin membaca, rajin menghafal dan juga understand process. I mean go swing on the chemistry side tu. Sebab basic corrosion ni is electrochemistry lah, lain daripada oxidation reduction tu, but it's electrochemistry punya effort. So banyak benda berkaitan dengan chemistry. So kalau you fresh grad, actually it's easy for you sebab you just start with the job. Ataupun kalau katalah kalau you tak dapat masuk that field for now, then start untuk dengan ambil exam, ambil inisiatif. Sebenarnya API fase 1 ni kalau you betul-betul rajin baca, study, tanya orang, belajar, ambil kursus, sebenarnya actually
awal-awal pun bekerja pun insyaAllah boleh. InsyaAllah boleh. Tapi syarat dia memang betul-betul kena banyak membaca. Alright, soalan seterusnya daripada Ahmad Zaim Solihin. Pendapat tentang non-metallic piping, synthetic rubber piping to replace metallic piping to manage corrosion. Okay. Ada tak pengalaman replace metallic kepada non-metallic? Non-metallic ni is a spectrum lah. The synthetic rubber is just one of them lah. You ada GRE, you ada JRP kan, ada plastik, ada epoxy, ada fiberglass, apa semua ni. It's good, tapi apa yang kita kena tengok is mechanical damage lah. Especially kalau you piping yang buried atau piping yang dekat area yang prone to mechanical damage, sebenarnya risiko dia besar untuk non-metallic ni, sebab it's very prone for mechanical damage. Kalau you buried pun, saya ada pengalaman yang GRE piping ni yang buried underground, disebabkan oleh satu area tu yang banyak crane, banyak turnaround, area memang crane park situ semua, over time pecah pipe tu dekat bawah tanah. Dan bila jadi macam tu memang rumit lah untuk kita excavate dan repair. Jadi all those kind of thing yang kita kena consider lah. Tapi in general memang banyak move ataupun banyak kita nak kata campaign in terms of specialist pun yang kata try to macam advocate using non-metallic to compare dengan metallic piping ni. Sebab advantage memang banyak. Memang boleh kata tak ada corrosion lah, melainkan ada mechanical damage tu. Tapi mechanical damage tu apparently kalau kita tak berhati-hati dia akan jadi bala juga pada kita kan? Especially dekat tempat-tempat yang high stress area semua kan. Sebab pipe kita akan banyak bands, kita banyak gantung kan, banyak support. So all those things sebenarnya dia akan bagi risiko yang lagi slightly higher lah banding dengan metal pipe. Metal pipe ni the metal tu ada better strength lah compared to non-metallic, the pipe user. Okay, alright. Apa tu Amir? Terima kasih Zaki. Abang Zaki next time kita panggil Abang Zaki Abang Zaki Afifi kita orang kuat. Dia ada kepakaran tu. Orang istimewa. Bos lama saya tu. Okay, insyaAllah kita akan tamatkan sesi Q&A di sini. Okay, sebelum kita bagi kata-kata akhir lah, cuma saya nak bagi perkenalan sikit pada tuan-tuan yang bersama-sama saya sehingga pukul 10.48 ni. Tak sangka maksudnya masih ada 171 orang lagi yang bersama-sama kita pada malam Khamis Jumaat pukul 11 malam. So maksudnya topik ini berjaya kata attract dan mengekalkan stamina sehingga ke pukul 11 lah. Okay, tahniah kepada tuan penceramah dan juga kepada audiens yang bersama-sama kita pada malam ni. Alright. Cuma untuk makluman tuan-tuan, iPetro sebenarnya kami fokus kepada training and consultancy dalam bidang asset integrity management lah. Saya background maintenance dan inspection mainly. So corrosion ni adalah satu benda yang kita slowly lah nak belajar dan sebab tu kita invite orang-orang background corrosion sekali lah. Okay. Jadi cuma nak makluman tuan-tuan berkenaan dengan COVID ni lah. So sebenarnya kita dah set up, kita panggil e-learning portal. So training sebelum kita conduct API, kita dah recordkan dan masukkan dalam bentuk online lah. Okay. Jadi kalau tuan-tuan berminat, sebenarnya kita ada buat promosi lah, detail nanti tim saya boleh share dalam tu, link. Boleh daftar dulu sebagai orang kata waiting list. Dan detail-detail sebenarnya kita buat apa ni orang kata 12 promotion sale lah. Okay. Jadi detail ada kat dalam FB iPetro Academy nanti. Dan tuan-tuan boleh follow di sana lah. Okay. Dan lagi satu, pada hari Sabtu, alright, pada hari Sabtu saya akan bersiaran lagi FB Live untuk siapa yang nak tanya berkenaan dengan career growth lah. Jadi saya akan kongsikan berkenaan beberapa strategi untuk grow your career, especially dalam bidang asset integrity management. Okay, jadi akan ada lagi satu sesi FB Live ini lebih kepada tips-tips untuk kembangkan kerjaya lah. Okay, alright, so saya rasa untuk sesi malam ni kita akan berhenti di sini dahulu. Okay, terima kasih banyak-banyak bagi pihak Petro kita ucapkan kepada Tuan Haji Nur Zafri Nur Halim. Sama-sama, alhamdulillah, terima kasih. Atas kesudian bersama kita dan juga para sahabat-sahabat lama yang tegur kian salam kat Zafri, kayuh laju, cakap laju macam-macam kat sini kan. Kita tak baca satu-satu. Okay, tapi kita datang video bagi tahu lah datang video bagi tahu kita minum-minum. Alright, so I think
boleh share kot kalau ada gambar-gambar apa nak share dan juga dekat situ. Alright. So lastly saya open lah kepada last word lah from Nozafri berkenaan dengan maybe orang kata kepada new engineer ataupun orang-orang lama lah. So what would be your advice ataupun kata-kata amanat terakhir lah sebelum kita akhir sesi kita pada malam ni. Silakan. Okay. Saya ucapkan terima kasih lah bersama, dan I think some of the questions pun it is good for me untuk reflect dan untuk bagus untuk saya kaji dan untuk belajar lagi lah. Jadi terima kasih pada audience untuk that, dan terima kasih pada iPetro untuk bagi ruang lah. Cuma saya rasa bidang integrity atau bidang corrosion ni is a continuous learning. Walaupun kita dah ada API ke apa ke, sebenarnya dia banyak lagi kadang-kadang mekanisme yang kita baru jumpa, ataupun kadang-kadang mekanisme ni berlaku pada situasi yang baru kan. Jadi kita sentiasa belajar. Macam klasik macam CUI, kita dah dengar CUI ni berpuluh tahun, tapi baru-baru dalam 4-5 tahun lepas ada CUI yang jadi sampai satu unit, satu refinery, the whole unit shutdown sebab CUI. Jadi again it is a continuous learning. Banyak benda yang kita boleh improve. I think networking ataupun kenal pakar-pakar, banyak-banyak pakar dalam bidang ni penting. Yang mana kita sentiasa share info lah. I think budaya, ini pandangan peribadi saya lah, budaya cross share info ataupun networking dalam bidang corrosion ni mungkin belum cukup solid lah kalau saya bandingkan dengan pengalaman saya bekerja di luar negara kan. Dekat sana forum dia lebih terbuka kan, untuk bagi tahu macam apa, even banyak-banyak papers yang kita dapat learning from incident, kita dapat banyak disebabkan oleh kilang tu sini share apa yang berlaku pada kilang dia dan benda kita belajar. Contohnya klasiknya macam Nelson Curve Nelson Curve itu datang daripada insiden dekat Tesoro refinery basically. So macam mana besarnya impact insiden tu menyebabkan keluar satu API kan, keluar update pada API pula disebabkan oleh insiden tu. So I think that culture kita boleh ambil as a positive impact pada industri kita, dan hopefully kita boleh practitioner dalam bidang ni kita boleh start lah insyaAllah kan. Siapa-siapa yang baru ke yang lama ke regardless lah, kita boleh start that culture untuk sharing, dan I think we will learn a lot from there lah untuk improve kita punya industri as a whole. Terima kasih banyak. Wallahualam. Alright, terima kasih. Kata jutaan terima kasih lah kepada Tuan Haji yang bersama-sama kita pada ni, dan semua saya tak boleh nak sebut nama seorang-seorang kat sini, tapi saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama-sama sehingga ke 10.53. Alright, jadi kita target sebenarnya ke 10.30 je. Ni dah lajak ke 11. Dan alhamdulillah selesai topik ni kita dapat kumpul crowd yang ramai kan. Crowd yang ramai, komen yang banyak kan. So is an interesting topics. Okay, so kita akan invite lagi corrosion engineer untuk sesi-sesi akan datang. Okay, insyaAllah itu saja untuk pada malam ini. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Orang kata learning is a lifelong journey lah kan. So kita menuntut ilmu ni sampai ke liang lahat lah. Okay, jadi jangan tak ada satu manusia yang tahu semua benda kan. Kalau kita kata specialist satu benda je kan, tapi sebenarnya ilmu ni maksudnya luas kan. Jadi insyaAllah sama-sama kita belajar dengan each other. Okay, continuous learning, ada growth mindset, dan insyaAllah saya doakan yang terbaik kepada semua, dan all the best lah dalam career kan, melalui fasa-fasa COVID dan melalui fasa post-COVID, dan insyaAllah kita semua akan dipermudahkan urusan kita. Alright, itu saja. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Okay. Terima kasih kepada semua. Terima kasih.